Wah, mesin ni lagi hebat dari yang tadi tu. Sebab dia lagi hebat, dia lagi power kalau berbanding dengan yang sebelum tu. Kalau potong tu dia boleh potong dengan cepat, dengan mudah. Tak payah guna tenaga banyak pun boleh potong. Tengok, boleh potong kan? Wah, tengok dia boleh potong. Pisau ni kalau plastik pun dia boleh potong. Dia boleh plastik dengan macam potong kertas. Lepas tu, pisau ni walaupun dia nampak kecil, dia boleh potong dengan cepat, tengok. Kalau kamu potong dengan tegak macam ni, ha, boleh potong dengan senang. Tak payah guna tenaga pun dia boleh potong, tengok. Kalau anda berminat untuk menjadi pengedar ataupun membeli pemotong ultrasonik ini, bolehlah hubungi kami di Ecotech. Terima kasih.